Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Dr. Yahya bin Osman, pengarah IPG Kampus Ipoh, yang berusaha Encik Muhammad Khadri, timbalan pengarah IPG Kampus Ipoh, yang berusaha Encik Badrul Isham bin Ja'far, Ketua Jabatan Hak Lewat Pelajar, yang dihormati semua KJ-KJ, KU-KU, para mentor, dan seterusnya yang dihormati lagi yang dikasihi kepada pelajar-pelajar PISMP ambilan Jun 2020. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan selamat kembali ke APG Kampus Ipoh dan tahniah kepada semua pelajar yang telah berjaya melepasi program persediaan dengan jayanya. Sesungguhnya kejayaan semua pelajar yang dapat memasuki program ijazah sarjana muda perguruan merupakan satu titik tolak ataupun satu langkah untuk menuju ke arah menjadi seorang guru yang berjaya saya ucapkan sekali lagi tahniah dan syabas kepada semua dalam keadaan norma baru kita terpaksa menerima hakikat bahawa pertemuan kita bukan lagi seperti mana yang telah kita laksanakan tetapi dalam norma baru kita terpaksa meneroka satu alternatif baru iaitu secara maya oleh itu taklimat ini dibuat secara maya untuk menjelaskan tentang akademik dan struktur program PISMP ya, semester 1 tahun 1 untuk ambilan Jun 2020. Untuk pertamanya, kalender akademik untuk pelajar-pelajar PISMP ambilan Jun 2020 telah di uploadkan dalam anjung IPJK dan semua pelajar boleh melihat kalender akademik mengikut ambilan-ambilan mereka. Okey. Kalau kita lihat kepada kalender akademik iaitu unit W terdapat lebih kurang 14 minggu kuliah. Ya, 14 minggu kuliah sebelum pelajar-pelajar menghadapi peperiksaan pada minggu yang ke-17 dan seterusnya. Oleh sebab kuliah kita ataupun minggu kuliah kita cuma hanya ada 14 sahaja, maka sudah tentulah jadual untuk setiap kursus ataupun jadual untuk setiap kelas akan menjadi lebih padat dan akan banyak memerlukan pengorbanan pengurusan masa daripada semua pelajar. Oleh itu, kita terpaksa, ya, kita terpaksa bagi pihak pensyarah menyesuaikan diri dalam keadaan sebegini. Begitu juga kepada semua pelajar diharapkan dapat mengurus masa dapat menghadapi kuliah dengan jayanya. Baik. Seterusnya kita lihat kepada tawaran khusus. Okey. Kalau kita lihat tawaran khusus untuk pelajar-pelajar PISMP ambilan Jun 2020 mengikut major masing-masing terdapat lebih kurang 7 7 kursus terpaksa dilalui iaitu satu kursus MPU, dua kursus asas pendidikan, dua kursus major ataupun trust dan dua kursus elective trust. Keseluruhan kredit yang terpaksa diambil oleh semua pelajar PSMP ambilan Jul 2020 adalah sebanyak 20 kredit. Kecuali bimbingan dan kaunseling, mereka terpaksa mengambil 23 kredit. Baik. Untuk kursus bahasa Melayu yang dipaparkan, paper ataupun kertas yang akan diambil ialah MPU 3023 iaitu English Language Proficiency iaitu kemahiran dalam berbahasa Inggeris, EDUP 3013 Pasar Pah dan Pendidikan di Malaysia, EDUP 3023 Perkembangan Kanak-Kanak, kemudian paper ataupun kursus teras ataupun majur, iaitu BMMB 3013 dan BMMB 3023. Manakala untuk paper elektif, pelajar terpaksa mengambil dua kursus elektif teras yang telah dipilih pada bulan Mac hari itu. Okay. Seterusnya, untuk tawaran elektif teras, di sini dipaparkan antara elektif teras ataupun kursus-kursus yang ditawarkan untuk elektif teras yang telah dipilih oleh pelajar-pelajar semua. Terdapat lebih kurang uh, 9 kursus elektif yang telah dipilih oleh saudara uh, oleh semua pelajar. Seterusnya, kita pergi kepada tawaran kursus untuk bimbingan dan kaunseling. Seperti mana yang saya katakan tadi, kredit untuk bimbingan kaunseling dia berbeza dengan tawaran kursus-kursus yang lain. Yang mana kursus-kursus yang lain jumlah kredit yang dikumpul hanyalah sebanyak 20. Tetapi bimbingan konseling dia terdapat 3 kursus paper ataupun 3 kursus ras iaitu PBKK Teori Konseling, PBKK 3023 Pengurusan Perkhidmatan Bimbingan dan Konseling dan PBKK 3183 Teori Personaliti. Dan keseluruhan kredit yang dikumpul adalah sebanyak 23 kredit. Okey. Untuk bimbingan dan konseling terdapat satu lagi kelas telah kita wujudkan menjadikan empat buah empat buah kelas untuk bimbingan konseling. Kalau semasa program persediaan dulu hanya ada tiga kelas saja untuk bimbingan dan konseling. Tetapi memandangkan dari segi kepadatan ataupun dari segi uh, pelajar yang ramai, maka kita telah mengambil kira untuk memecahkan tiga kelas itu menjadikan tambahan satu kelas lagi. Okey, seterusnya ialah untuk elective trust bimbingan dan kursus sama juga seperti dengan kursus-kursus yang lain. Ya, yeah. kursus yang bahasa Melayu tadi. Okey, seterusnya ialah tawaran kursus untuk uh, trust Bahasa Tamil. Sama juga, tak perlulah saya ulang balik. Seterusnya kepada paper Relative trust bahasa Tamil dan seterusnya ialah tawaran khusus untuk pendidikan agama Islam. Okey. Untuk paper tawaran khusus untuk pendidikan agama Islam ataupun major bahasa uh, pendidikan agama Islam untuk paper trust dia <coughs> untuk paper trust untuk paper trust terdapat dua satu iaitu khusus khas untuk pendidikan agama Islam iaitu kertas bahasa Arab iaitu BAMB Nahu Bahasa Arab 1 dan BAMB 3183 kemahiran bahasa Arab jadi untuk pendidikan agama Islam sesiapa pelajar yang mengikuti pendidikan agama Islam mereka bebas untuk memilih trust trust yang ada. Okey, seterusnya kepada tawaran khusus untuk elective uh, trust bahasa Inggeris ataupun Tesel. Okey, untuk pelajar pelajar Tesel, mereka tidak mempunyai elektif trust pemilihan elektif trust sebab pelajar pelajar Tesel mereka sudah mempunyai elektif trust bahasa yang diwajibkan kepada semua pelajar-pelajar uh, yang mengambil kursus TESEL iaitu latif teras mereka ialah TSLB3193 dan TSLB3203. Okey. Seterusnya kita pergi kepada bagaimanakah pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran dalam norma baru. Untuk pengajaran dan pembelajaran norma baru ini, kita telah memutuskan iaitu pembelajaran secara online untuk semua program PISMP. Ya. Yeah. Kecuali PPISMP yang dikendalikan secara dalam talian. Okey. Dalam aktiviti PDP pula uh, boleh dilaksanakan secara segera dan tidak segera dengan menggunakan platform-platform Pembelajaran digital secara berstruktur seperti Google Classroom dan Microsoft Teams. Saya rasa pelajar-pelajar semua memang terdedah kepada kedua-dua platform ini. Okey. untuk walau bagaimanapun, walaupun platform pembelajaran digital secara berstruktur uh, ditetapkan kepada dua saja, Google Classroom dan Microsoft Teams. Tetapi platform-platform yang lain ataupun platform media sosial boleh digunakan sebagai platform sokongan. Oleh itu, saya rasa untuk hal ini pelajar-pelajar tidak mempunyai masalah untuk berhubung ataupun berinteraksi semasa berlakunya pembelajaran secara online nanti. Seterusnya, kehadiran pelajar. Okey. Karyan pelajar perlu direkodkan dalam ITEMS. E ini ialah antara tugas yang perlu dilakukan oleh pesyarah. Walau bagaimanapun, pelajar, kehadiran pelajar terhadap kesemuanya ini dalam pengajaran dan pembelajaran perlulah dibuktikan. Dibuktikan. Oleh sebab itu, ketua-ketua unit perlu melantik ahli unit untuk mengumpul segala bukti pengajaran dan pembelajaran dalam fail khusus unit tersebut. Begitu juga dengan bahan-bahan pengajaran, bahan kehadiran dikumpul atau dibuktikan. Ya. Kehadiran interaksi sama ada secara segera ataupun tidak segera haruslah diambil kehadirannya. Mana ketua unit perlulah mengambil kehadiran semua pelajar dan kehadiran adalah wajib kepada semua pelajar. Oleh itu, diharapkan ya kepada ketua-ketua unit bersikap mempunyai integriti yang tinggi dan perlu memastikan bahawa semua ahli unit dapat mengikuti kuliah secara pembelajaran online ini dengan sepenuhnya. Okey. Untuk seterusnya pelajar yang menghadapi capaian internet yang kurang memuaskan di luar sana boleh memohon untuk berada di IPG kampus dengan menulis surat kepada pengarah untuk membenarkan tinggal di IPG untuk mengikuti uh, pembelajaran secara maya ini adalah memberi peluang kepada semua pelajar supaya dapat mengikuti pembelajaran online dengan jayanya. Jadi pelajar-pelajar yang punya capaian internet yang kurang baik dan sebagainya, bolehlah memohon untuk berada di PJ dengan menulis surat kepada pengarah atau menulis surat kepada ketua jabatan ehwal pelajar ataupun terus kepada saya. Dan sebarang masalah yang berkaitan dengan akademik, bolehlah menghubungi ketua jabatan jabatan kecemerlangan akademik iaitu saya ataupun kepada ketua unit program pengajian akademik Puan Hajah Radiah binti Idris. Seterusnya, sedikit mutiara kata yang ingin saya kongsikan di sini sebelum kita mengakhiri taklimat akademik ini. Sabda, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang diriwayatkan oleh Ibnu Abdul Bar, dia kata mencari ilmu pengetahuan adalah wajib ke atas setiap orang muslim maka oleh sebab itu maka carilah selongkarlah semua ilmu pengetahuan dalam bidang perguruan ke, sebaik mungkin ya kepada kepada semua pelajar gunakanlah peluang ini untuk mencari ya mencari dan menambah ilmu supaya kita benar-benar menjadi seorang guru yang berjaya dan berkesan seperti kata Henry Fookin Ilmu yang ada seumpama butir mutiara yang dihampar ombak ke pantai dan menjadi rebutan. Tetapi sebenarnya di dasar laut, lagi banyak mutiara cantik dan berharga. Ianya tidak akan habis selama-lamanya. Ilmu yang ada pada pesarah semua itu cukup bernilai. Tetapi ilmu itu saja tidak mencukupi untuk kita bersedia dalam bidang pendidikan yang makin mencabar. Akhir kata, serangkap pantun daripada saya. <coughs> Beguru ke padang datar dapat rusa berbelang kaki. Beguru ke padang ajar bagai bunga kembang terjadi. Maka jadilah bunga yang mewangi kepada semua dan sepanjang zaman. Akhir kata, sekian dulu daripada saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih.